Pilih baju yang hangat semua tu. Zane, breakfast zane. Pakriaran baju ni, ni pakri ni dia. Nai lang, kita ada lagi dengan ini, dosa. Asyik ni no. Ni baru korai dong ni khusus sebab building tu sih kan. Jangan di faham apa building. Kau mana hari ni unau nama. Semua sombong ber. Jadi tanglah file kalau macam tanang uzai mana rena. Bayi semua. Fungsi sombong lagi dah. Dokam perbangan tak file ke? Jadi kita sapa mana dah. Sombong ber si ber si ye si mana tu. Tiada ye. Sapa lagi tiada rena. Goi jana mana, semua degar mana, dakar plastik plastik itu sekalam mana, jaga jaga dasunah sekali ni. Jadi nengah biri segera tangku kudegar ibla, pasoni fry pas hazar sim fine nangan. Ikan ini boleh boleh public proper. Maintain kalau mana, na, kau bawa ni disiplin juga, kalau sapa ini lagi tuh. Muzang, sabse cleanest city yang nane title mana mana 2014-15 now, Vancouver. Jumbo seling ni kan orang kena pegawai, mana jumbo birat dah kelat lah disiplin ini na. Efek tu, efek ini nane jangan seling langgama. Zaini tak kena muzang ada na. Sabse. Sapa, jaga nak muka, biarkan anda ni. Bottoman, macam ni jaya, na, macam ni jaya, na.